بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini 21 September 23 Bersama dengan 5 Rabi'ul Awal 1445 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Azkarun Nawawi Al-Azkar An Nawawi Terjemahan yang kita baca Ini gambar dia ni ini nama Al Azkarun Nawawi. Terjemah daripada kitab Arab yang besar iaitu lah yang disusun oleh Al Imamul Hafizun Nawawi rahimahullahu taala. Nak, nak lihat Arab dia kelihat ni. Ha, nama dia Al Azkar An Nawawi ada dua jilid. Bagi pelajar yang ada terjemahan muka surat muka surat 385 uh, yang bahasa Arab nombor 11 kitab yang sebelah kitab azkaril jihad tulis itu pelajar yang boleh harap tulis kitab nama dia kitab azkaril jihad kitab yang menyebut tentang zikir bacaan-bacaan ketika berjihad sama ada kita berperang kita berlawan ataupun dalam perjalanan atau buat persiapan semua kita akan bincangkan dalam siri ini dan siri akan datang insyaallah qala al imam an nawawi rahimahullahu taala amma azkaru safari bacaan-bacaan zikir-zikir ketika musafir nak pergi perang dan ketika pulang kami akan jelaskan insyaallah dalam bab yang berikut. Ha lain kita kita baca bab jihad tu. Bab musafir pergi dan balik ada bab khusus. Selepas daripada bab ini selepas daripada bab sebelah ni bab 12 kitab azkaril musafir insyaallah. Lain ni kita buat hak kita baca hak jihad dulu. Wa amma ma yahtassu bihi fanzkuru minhu ma hadar al-an mukhtasaran. Sedangkan hadis-hadis yang berkait dengan jihad kami akan sebut secara khusus dalam bab ini secara ringkas. Kalimah Nabi kata ringkas itu mana dia hafal banyak lagi hok dia tapi dia bagi pada kita yang ringkas. Bab eh, perkara yang pertama dalam arah kata 151 babustihbab bisualisy syahadah bab disunat disunatkan minta mati syahid ha, kan selalu pelajar-pelajar kita ni duduk bernasyid al mautu fi sabilillah asma amanina mu tahu ke mu kata gapo tu mati syahid itu cita-cita kami ingat mati syahid ni senang macam mati biasa-biasa lah kadang-kadang palau putuh. hidung ropong Panggil cabut muka apa eh? Itu dia panggil mati syahid maknanya dalam peperangan. Ataupun kita mati eh, tidaklah rosak sangat. Mungkin kena panah, tak hancur tubuh. Ataupun kita tak leh nak gipa ya eh? boleh pahala syahid. Tapi niat kita kena ikhlas. Bukan saja bukan hanya lagu yang didendangkan tetapi cita-cita yang memang menjadi harapan. Boleh apa? Eh? Tulis itu. Kalau sakat nyanyi al mautu asma amarina badu menaku epeh jadi kada. Tidak menjadi. Berani mau lawan. Lawan siapa? Lawan syaitan dan lawan semua orang yang lawan Islam. Tak kira siapa dia. Bangsa apa kita lawan. Insyaallah. Kata lawan Insyaallah. Insyaallah. Eh, sedak tu kenapa berani tu? Ha. Tajuk dia disunatkan mengharap mati syahid. Hadis yang ke-555, qala an-Nawawi rahimahullah wa ruwina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim. Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu sabda Nabi bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk bertamu ke tempat Ummu Haram. Maknanya Nabi kita pergi ziarah seorang wanita nama dia Ummu Haram. Tulis ni. Tengok dia bawah di bawah tu ada nota. Ummu Haram binti Milhan. Ha, Ummu Haram binti Milhan isteri kepada Ubadah bin As-Samit dengan Sad. Isteri kepada Ubadah bin As-Samit dan uh, waktu tu dia sedang sakit mata dia panggil wahwa wahya al rumaisa sakit mata dia ni nabi pergi sebab apa nabi ni boleh duduk masuk rumah dia sebab katanya dia ni ada keluarga dengan nabi sallallahu alaihi wasallam ummu haram sampai di sana nabi tidur di rumah dia nabi ni tawaduk dia dia tidur ya tak tak, tak, tak cari tilam yang tebal-tebal kate-kate king size king size kau eh kau boleh guling tiga kali musim tak jatuh ha? tak ada dia tidur atas tika aja kadang-kadang nabi kita terbangun daripada tidur bekah atas belakang dia itu dia panggil tawaduknya nabi sallallahu alaihi wasallam sebutnya nama nabi selawat ha, ingat selawat ingat jumaat ingat Allahumma salli ala ma Kita nak kalau boleh Biar boleh 300-500 kali kita selawat InsyaAllah Dalam kuliah ni saja Maka Bagi dia tidur Kamu ni dia bangun Nabi kita sedar daripada tidur Wahwa yadhaq Dia ketawa Sedar tidur dia senyum Suka Nabi kalau suka dia suka Tulis, gaya suka Nabi bukan berdekah-dekah. Ha, ha, ha. Tu agak tak puk lagi tu dah suka Dia ketawa, senyum, nampak gigi ya paling banyak. Nabi pun ketawa. Ummu Haram tanya dia, "Ya Rasulullah, wa ma yadhhak?" Sebab apa Nabi ketawa? Ada mimpi apa tu? Qala kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Nasum min ummati uridu alayya ghuzatan fi sabilillah." yarkabuna thaba jahadal bahra mulukan alal asirati au mislal muluk Nabi kata dalam tidur tadi aku tengok diperlihatkan kepadaku satu kumpulan mereka adalah tentera-tentera yang berperang pada jalan Allah mereka berlayar di atas laut ini sebagai raja-raja ataupun seperti raja man raja di atas asirah atas singgah sana ataupun gaya dia lagak dia macam raja. Maknanya happy yang puak ni. Puak-puak sahabat Nabi ni. Ummu Haram mengatakan, Qul tu ya Rasulullah ud'u Allah ayya ja'alani minhum. Cerdi Ummu Haram ni. Dia kata wahai Rasulullah, berdoalah kepada Allah agar menjadikan saya termasuk dalam golongan tentera tu. Aku nak ikut lagi sekali. Lalu Nabi SAW mendoakan Fada'a Fada'a laha, fada laha. Uh, Tulis belajar Hadis ini tak payah tanya sahih atau sahih Sebab apa? Sudah diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim nah, Kalau jangan tanya lagi lah Tak payah tanya uh, Nih Tulis itu Gaya Nabi SAW Bila orang minta doa Dia doa selalu kita pun kalau jadi ustaz esok Jadi lebah, jadi pak imam tak. Orang okay, yang mari jumpa imam Anak saya tak sihat lah imam Boleh tolong doa, kita doa lalu Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah, salatu salam Allah ispiyu antas syafi la sipa Yang ada tunggu, ha, tak apa kita doa Sambil-sambil lah. tak apa duduk tunggu Berapa sampul mari Ha tengok Buka sampul senyap-senyap Warna hijau, pendek ya doa kalau warna kelabu Anjir sikit tak? Ha, jangan Bahkan kalau orang uzur Orang sakit mari minta doa kita Dia nak duit, jangan ambil Dah lah dia sakit Duit dia perlu untuk beli ubat Kita pergi ambil pula duit orang Nyanyi orang kata tak? Ha, Nyanyi. Kalau orang kaya mari ambil lah ha. dia banyak lagi duit lain kalau kita tak ambil pun dia dia habis ikut benda lain pula nanti dia sihat dia terbang sana sini seluruh dunia dia pergi baik awak ambil duit mudah-mudahan dengan sedekah menjadi asbab kepada sembuhnya penyakit dia sebab salah satu daripada tulis awak salah satu daripada penyembuh penyakit sedekah dalam hadis kata dawu mardat kum bis ubati lah orang sakit kalian kamu dengan sedekah Jadi kalau kita sakit kita sedekah banyak mudah-mudahan Allah Taala sembuhkan penyakit kita Makan ubat tu kena makan lah. Jangan kata, oh, tak payah ubat lah, pakai sedekah. <laughs> nah, ubat yang bayar ke doktor, kita beli, pelis sedekah. Jangan, ya. itu usaha, usaha dan ikhtiar. Jadi Nabi nak beritahu bahawa umat ini akan berperang juga selain di darat, akan berperang di di lautan. Ha. Nah, di laut. Hadis yang kedua, 559. Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud, At-Tirmizi, An-Nasai, Ibnu Majah daripada Muaz bin Jabal radhiyallahu Mu anhu Muaz bin Jabal ni seorang sahabat dia dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata apa Man sa'alallah al-qatla min nafsihi sadiqa thumma mata aw qutila fa inna lahu ajra shahid Allahu akbar Sesiapa yang memohon pada Allah untuk mati pada jalan Allah. Ya Allah ya Tuhanku aku nak mati syahid. Kita doa sungguh-sungguh. Ikhlas kita doa. Bukan kata doa main-main Dengan benar-benar keluar dari lubuk hatinya. Ha, doa biar keluar dari lubuk hati bukan kata doa leleh-leleh orang panggil. Tahu leleh-leleh. Ya Allah ya Tuhanku aku nak mati syahid. Ha ada. Rilek gitu tak jadi apa sengih-sengih suka. Bila-bila sengih-sengih tu tangis sebelah duk selfie. Tengok saya doa mati syahid. Eh karut punya ni kita doa sungguh hati ikhlas kita nak mati syahid boleh kata leh summa mata kemudian dia mati dia mati au qutila atau memang dia terbunuh mati sungguh dibunuh oleh orang kafir fa inna lahu ajra syahid maka bagi dia pahala orang yang mati syahid besar pahala mati syahid ni tulis anak hadis ini, ini rawahu at-tirmizi mengatakan hadis ini hasanun sahih tulis tanda itu wah wah hadisun sahih hadis ini sahih maknanya pentingnya pentingnya niat tulis hadis ini menunjukkan kepada kepentingan niat yang betul-betul ikhlas jangan niat orang panggil nak nunjuk-nunjuk wala la wara lah, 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 lah. kita niat sungguh-sungguh bahawa kita nak mati syahid. Hadis yang kedua, tulis hadis yang kedua. Jadi yang ketiga. Hadis 560. Wa ruwiyana fi sahih Muslim an Anas radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man talaba ash-shahadata sadiqa u'tiha walau lam tusibhu. Sesiapa yang betul-betul berniat berdoa minta nak mati syahid maka dia akan diberi pahalanya walaupun dia tak mati syahid walaupun dia tidak mati syahid hadis ini sahih dalam muslim hadis yang ketiga uh, warwina fi sahih muslim dari sah bin bin hunif radhiyallahu sabda nabi sallallahu alaihi wasallam Man Allah ta'ala syahadata bisidqin Ballagahu Allah ta'ala manazil syuhada Wa in ma ta'ala firashi Allahu Akbar Man Allah ta'ala syahada Siapa dia memohon kepada Allah ta'ala Dengan benar-benar mohon Untuk nak mati syahid Dia berdoa, dia minta, dia bercita-cita Nasyaya Allah akan menyampaikannya kepada darjah syuhada walaupun dia mati di tempat tidurnya ha, jadi boleh tak boleh kita doa boleh tulis itu apa kita tulis tajuk ini hadis ini menunjukkan kepada kepentingan doa kepentingan niat yang ikhlas dan dengan niat kita akan dapat derajat yang tinggi di sisi Allah azza wajalla tahu saya kata apa kita niat molek esok insyaallah saya nak tolong orang nak cuci masjid ke, nak tolong kawan ke, nak tolong orang ni, orang ni. Kita nak tolong, nak bantu orang. Kita niat sungguh-sungguh, tiba-tiba esok terhalang. Kita sakit ke demam ke apa. Boleh tak boleh pahala kita semalam? Boleh, sebab kita niat dengan baik. Jadi sekarang ni kita nak pergi mati syahid, tak boleh. Sebab apa tak boleh? Kalau niat nak pergi pergi jihad, tak ada siapa rumah, kita akan diambil oleh. Oleh apa? Ketua ada lapu atas atas atas. Kata apa? Ha, ambil ya. Mun lagi perai masuk bersuluklah kita dalam apa ni? Dalam rumah rumah besi. Nak kata apa? Tapi kita ni pada itulah penindalah dia kata la hijrata ba'dal fathi tidak ada lagi hijrah ke Madinah setelah berlakunya pembukaan pembukaan kota Mekah walakin jihadun wa niyatun yang ada lagi jihad di berperang lawan kafir dan niat untuk berjihad. Jadi niat ni tidak putus selagi ada kita, selagi itulah kita boleh berniat untuk mati syahid. Apa niat berlaku deh? Niat kita nak mati syahid, insya-Allah kita akan dapat Pala syuhada walaupun kita mati di rumah dia, rumah kita. Pelajar-pelajar dengar ada seorang penglima Islam nama dia Khalid Ibnul Walid. Siapa dia kenal Khalid? Angkat tangan. Khalid Mun Siapa dia Khalid. Jangan dia tunjuk dia tu syair dia. Oh penak <laughs> sudah awal ni. Eh dia tunjuk kawan ni Khalid. Khalid Ibn Walid panglima Islam. leh. Nama dia Saifullah al-Maslul. Pedang Allah Taala. Sebab dia masuk peperangan tak aja kalah. Dia masuk peperangan tidak rajin tak pernah kalah. Dia mati mana? Khalid mati di mana? Mati di atas tilal di rumah dia. Dia perang, perang ber, tak berhenti-henti perang. Ber, jadi panglima perang, perang sana perang sini. Tapi dia mati di, di atas rumah dia. Ajar dia bukan duduk di peperangan. Ada orang yang masuk perang sekali, tak, masuk pagi, tak ada tengah hari mati. Ada orang yang tak ada siapa tempat perang yang mati tengah jalan. Nah, Khalid berperang sana sini, mula-mula dia perang lawan Nabi. Dalam peperangan Uhud, dia lah panglima yang memecahkan tentera Islam. Dalam peperangan Ahzab, dialah panglima yang lawat ke Pohon Madinah. Waktu Nabi nak pergi Mekah dalam perjanjian Hudaybiyah, dia sekat. Allah Taala Maha Kaya. Qulubul ibad baina aswa'in min asabi'ir rahman yuqallibuha kayfa Hati kita ni di bawah kuasa Allah. Tahun yang ketujuh Khalid masuk Islam, tahun yang kelapan dia yang masuk buka Mekah, Tahun yang ke-9 dia pergi berperang Selepas Nabi wafat dia terus berperangan Akhirnya dia mati tak tertilam Tapi sah dia akan dapat pahala syuhada Sebab dia pegang beberapa peperangan yang besar-besar ya, -besar. Jadi Khalid ni duduk di Waktu anak lawak di negara Syam di Syria Kubur dia ada di Hims Dia ada dua tempat kita ingat Hims ataupun Hamah Dua tempat ni dia orang lagi sahabat-sahabat pelajar kita ni masa tu Ustaz Pakru duduk ngaji di Syria dia bawa kita pergi jalan dia kata ni kubur Khalid bin Walid radhiyallahu anhu jadi kita kita lawan ya tak usah duduk takut dia Tuhan tak boleh mati dalam peperangan ya? Khalid mati atas rumah dia patut dia lah mati tempat perang tak moga dia pergi perang sentiasa ha, jadi jadi kalau menakut pun mati juga berani pun mati mana baik nak bani berani. orang mati berani dengan mati menakut berarti berani ada jasa dia sumbangan dia orang penakut ada sumbangan dia semua ingat bergabar, semua ingat penakut nak pergi Nah. Ha. Baiklah, tamaklah kita. Galakkan, memperbetulkan niat sebelum berjihad. Ha. Sebelum jihad, kita kena betul niat. Kalau tak dapat peperangan, kita dapat pahala. Alhamdulillah. Mari kita pindah kepada tajuk yang kedua. Babu hasil imam al-imam al amir as-sadiyah ala taqwa Allah ta'ala wa ta'limi iya ma yahtaju ilai min amri qitali aduwihi wa musalahatihim wa ghairi zalik dia punya dia punya tajuk tengok nombor dua anjuran pemerintah panglima pasukan hmm, agar selalu bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla hey, ayat dia hasil imam panglima pemerintah tertinggi khalifah ke gabnah ke dia kena memberi semangat, ingatan kepada ketua pasukan. Dia panggil amirus Sariyah, Ketua pasukan yang nak pergi berperang supaya bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla dan uh, mengajarnya apa yang diperlukan. Tulis. Panjang lagi dia punya tajuk ni. Tidak diterjemah. Penterjemah ni nakal. Dia ambil separuh-separuh. Anjuran pemerintah tertinggi Berpesan kepada panglima pasukan Tulis tu Berpesan kepada panglima pasukan Sariah Sariah ni apa ya tulis Sariah ni tentera kecil Mungkin dalam 40 orang ya Nak pergi imbus apa-apa Nak pergi siasat ke Di mana-mana negeri Orang kapal dia panggil itu dia panggil Sariah Biasanya Sariah ni kecil Nabi tak hadir Nabi atas sahabat mana kita kena pesan kepada dia supaya bertakwa kepada Allah dan mengajarnya perkara-perkara yang diperlukan untuk dilakukan sama ada waktu berperang ataupun nak mendamai berdamai dengan musuh itu semua ketua besar kena ajar yang dipanggil bagi taklimat kalau ketua tak bagi arahan macam mana orang orang bawah ni nak buat keputusan nak ambil tindakan Qala Nawawi rahimahullah taala tengok hadis 562. Kami riwayatkan dalam sahih Muslim daripada Buraidah dia berkata. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila menunjukkan seorang untuk menjadi komandan, jadi panglima tentera ataupun ketua pasukan baginda menasihatkannya secara peribadi supaya bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla dan memperlakukan pasukannya dengan baik. Nabi kata, "Eh, mu bertakutlah pada Allah dan jagalah tentera-tentera di bawah kamu ni dengan baik jangan buat naya jangan suruh kerja berat buat baik itu wasiat nabi sallallahu alaihi wasallam kepada ketua jaish ketua sariah sebab nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kita peringatkan mereka dia kata apa ugdu bismillah fisabilillah Berperanglah kamu dengan nama Allah pada jalan Allah. Qatilu man kafara billah Perangilah orang-orang kafir kepada Allah Taala. Mana orang kafir lawa kita? Ughzu wa la taghlu Jangan jangan apa ni, jangan kamu mengingkari perjanjian. Ah, berperanglah dan jangan menipu. Menipu tak boleh. Zaman kita hari ni semua benda nak tipu belaka lah. jangan menipu menipu ni bukan cara Islam ini cara orang kau wala tagdiru dan jangan mengingkari perjanjian wala tumassilu jangan menyaksa uh, apa ni tulis la tumassilu tu jangan cincang mayat tamsil tu maknanya kita kerak-kerak contohnya awak boleh bunuh seorang kafir. Lepas bunuh kata, "Eh, gere, aku menata ni." Nah, ambil golok, potong kalau kerak tangan, macam nak wasuk itu. Lah. Kita boleh kita rusakkan mayat orang. Kalau kalau adalah peperangan itu kena senjata itu cerita lain. Tapi sudah perang dia sudah mati, giduk giduk orang Kelantan kata duk kelam banyak dia, duduk cincang, tidak dia benarkan. La tumassilu. Wala taqtulu walidan dan jangan bunuh kanak-kanak kecil. Ha, jangan bunuh budak-budak. Budak-budak dia tak ada dosa tak sedut bunuh dia. Nampak tak berani sangat kita dengan budak. Wa idza laqita adu wa ka minal fad'uhum ila thalathi khisal. Bila kamu bertemu dengan puak kafir, ajak tiga perkara. Ha, tulis apa? Ajak tiga perkara. Hadis ini panjang lagi, tapi kita nak sebut juga. Yang pertama. Tulis, tak ada dalam hadis matan. Yang pertama, kita kena dakwah dia kepada Islam. Saudara masuk Islam. Aslim taslam. Mu Islam, kamu selamat. Hey. Tak mau. Nak lawan juga. Baik. Kita tak boleh paksa orang masuk Islam. Tak ada undang-undang dalam Islam paksa orang tidak. Habis kita apa? -apa? Baik. Kamu kekal dalam keadaan kafir Tapi duduk di bawah pemerintahan Islam Tulis nombor dua Kekal dengan agama dia kafir Tetapi dia duduk di bawah pemerintahan Islam Nak atau tak nak? Tak say Berapa hari mau buat persiapan? Tiga hari Tiga hari kita perang Mana berperang ni kali yang ketiga dah Wadah well, Bukan kata Islam lagi pakai senjah lalu orang. Tak. Kita pergi dakwah dulu. Islam tak mau masuk Islam tak apa, kita tak paksa tapi duduk di bawah pemerintahan Islam. Ketua pemerintah Islam, khalifah. Tak mau juga perang. Nah, itu dia panggil Nabi kata fad'uhum ila thalasi khisal kamu gi cari tiga perkara. Nah, cari tiga perkara Sesalah kita hadis jelas Bab yang keseterusnya Tengok nombor tiga Babu bayan anna sunnah lil imam wa amir sariyah Iza arada ghazwah an yuwarra bi ghairiha Sunat Elo Bagi pemerintah dan panglima pasukan Semasa hendak berperang agar membelokkan maksud kepada selainnya Apa dia maksud? Jangan pergi straight kita corner. Pergi jalan lain. Seolah-olah kita nak pergi ke tempat lain. Tulis itu. Membelok ke arah jalan lain. Lalu lain. Contohnya. Tengok. Qalan <tik> Nawawi. <tik> <tik> Rahimahullah. Kami meriwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim. Daripada Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu dia berkata. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidaklah hendak berperang kecuali membelokkan maksudnya kepada selainnya. Bukan eh? Apa dia maksud? Nabi ni kalau nak pergi perai, eh? contohnya Nabi nak pergi perai Uhud. Perai okay, Uhud. Uhud dengan masjid Nabi dengan Uhud tu dalam 3 km lebih. Kalau pergi straight itu apa? Tapi tak. Nabi siapa tengah jalan dia break. Sudah dia cek tentera semua. Kemudian dia, dia kona jalan lain. Macam kita nak pergi ke arah ni. Sedangkan so, Uhud depan ni tak? Dia pusing ke arah ni. Jadi orang kafir tak rasa nak gimana pokok dia tu. Ke mana mereka mau pergi? Ha, jadi kalau kita kata kita nak pergi depan, dia tunggu depan kena kita. Dia buat perangkat sama lah, buat lubang lah, buat macam-macam dia buat, jatuh. Ini dia panggil teknik peperangan, taktik peperangan, jangan pergi direct. Para pelajar tulis tulis. Hanya satu peperangan saja yang Nabi sallallahu alaihi wasallam memaklumkan dia nak pergi. Tak dia tahu perang apa. Perang apa yang Nabi maklumkan dia nak pergi ke tempat tersebut. Ha? Ha, barakallah. Perang Tabuk. Betul Perang Tabuk. Nabi maklum kita nak pergi ke Tabuk. Hak lain dia tak bagi tahu. Nak pergi ke Badar ke tak bagi tahu. Sebab apa Nabi bila nak pergi ke Tabuk dia beritahu. tahu siapa dia tahu bijak. Kenapa? Pasal apa Nabi beritahu nak pergi ke Tabuk? Orang lain dia tak bagi tahu. Eh cepatlah anak weh. Ha. Siapa dia tahu angkat tangan. 10 sen dia hadiah. Ha. Eh? Tulis. Tabuk ni jarak terlalu jauh. Jarak dia jauh. Dari Madinah Le ni dengan jalan lebuh raya 700 km. 700 km. Daripada kota Kuala Krai nak pergi mana ratus kalau Malaysia ni? Johor. Johor ratus. 700. ratus. Oh, nak pergi ke Johor baru ni. Dengan kereta sedaklah 12 jam. 10 jam. Dengan, dengan utah berapa bulan. Maka Nabi kata, kita akan pergi ke tabuk. Siapa dia ada kenderaan, siapa dia ada bekalan, sila. Kalau tak ada, aku nak macam mana? Takkan nak jalan kaki 700 kilo. Bukan dekat. Makanan tak cukup. Jadi orang-orang beriman mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata apa? Ya Rasulullah, kami tak jumpa. Tak ada bekalan. Tak ada apa ni kenderaan. Menangis depan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mari menangis. Rasulullah kata ma ajidu ma'hamrikum alaihi. Aku tak ada kenderaan nak bawa kamu pergi. Sahabat-sahabat yang beriman menangis sebab apa? Sebab tak boleh pergi berjihad. Si kaki munafik, kaki putar belik, kaki sping ni Ya. Oh dia mari jumpa. Tak ada kerajaan Rasulullah. Nabi kata tak ada. Dia keluar daripada rumah, apa ni masjid Nabi sengih-sengih suka beres tak payah pergi. Tu bahasa bahasa jenis munafik lagu tu pangah Orang okay, Islam tafi Allah Taala gambar dalam Quran tafidu minad dam'i keluar daripada rumah Nabi dengan air mata yang mengalir sedih sebab tak boleh pergi berjihad. Allah lain cara. Itu Nabi punya nama ke tulis tu pelajar-pelajar tulis semua peperangan Nabi tak beritahu hala tuju kecuali Tabuk. Sebab apa Tabuk? Sebab jarak dia terlalu jauh. Perlukan kepada kenderaan, perlu kepada bekalan makanan. Pada waktu itu waktu susah. Dalam bahasa sirah kalau kita bagi dia panggil Jaisul Usrah. Tentera zaman susah. Musim panas, apa ni makanan bekalan tak cukup. Maka Allah nak uji. Nabi nak uji sahabat, aku nak pergi ke tabut. Siapa dia berani mai ikut. Sahabat-sahabat pergi jumpa Nabi nak pergi. Nak ikut tapi tak ada bekalan. Nabi kata la ajidu ma'amlik. Aku tak ada kenderaan nak bawa kamu. Allahu Baik, kita pindah ke tanya. Kalau nak dengar cerita ni menarik. Cerita perang Nabi suka tak? Insyaallah. Kena sukalah. Kalau tak dengar cerita Pak Pandi baru tak suka. Ha. Pak Pandi ni ada suruh ke tak ada? Tak ada. Ada. Kapung mana dia? Ha. Tapi kalau Abu Nawas, dengar cerita Abu Nawas. Ada sungguh di di Iraq. Nah, ada cerita tapi tahu lah setara mana dia punya ketololan dia tu wallahu a'lam. Tapi kata dia orang cerdik. Ha, nah, tapi ada sungguh dia. Tapi Abu Pak Pandi ni watak yang dibuat kali dah. Bukan ada sungguh watak Pak Pandi ada. Tapi orang macam Pak Pandi ada. Silak-silak ha. Ada di kalangan kita Pak Pandi nyanyi.

perkara-perkara yang menjadi motivasi untuk menguatkan semangat untuk berperang. kita kena bahagia. Sebab itulah bila bila apa ni bila bila apa ni bila kita nak perang panglima perang itu kena bagi khutbah ceramah ayuhal mukminun wahai para tentera hendaklah kita ah, semangat jangan nak main lawak-lawak gitu Eh, hey tentera Mugi pergi agak mati Janda lah bini ha. mung ha. anak mung Saya rasa kau nak lelik pun ni lah. Dia tak sebut dah ni Kecil dunia ni Kita pergi berperang kerana Allah Kita nak jihad fisabilillah Nak menegakkan Islam Allah tak akan pergi Oh semangat Orang dengar pun Semangat lah nak pergi perang Itu dia panggil Jais Raisul Jais Khalifah kena bagi semangat Tengok ni dalam Quran Tuhan kata A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. Wahai Nabi nabiyy khabarkalah semangat para mukmin itu untuk berperang. Harid beri semangat. motivasi supaya mereka pergi berperang. Surah Al-Anfal ayat 65 dalam surah An-Nisa ayat apa apa waharudil mukminin maknanya beri galakan beri semangat supaya orang mukmin pergi berperang itu ayat Quran hadis qala nawawi kami meriwayatkan dalam sahih bukhari muslim daripada Anas dia berkata bahawa Rasulullah SAW pergi ke Khandak Khandak ni mana satu peperangan di Madinah tahun yang kelima tahun yang kelima peperangan Parit uh, Khandak pada hari yang sangat sejuk Allahu Akbar sejuk sangat masa tu kan huh? di sana baginda melihat kaum muslim muhajirin ansar sedang menggali parit pada hari yang sangat sejuk ketika baginda melihat rasa lelah dan lapar yang menghinggapi mereka nabi tengok sahabat-sahabat ni letih lapar tak apa-apa tak ada makanan

Nabi bernasyid sahabat-sahabat tenganga semangat ya Allah sungguhnya kehidupan itu adalah kehidupan akhirat dunia ni penat sekejap ya kalau mati pun matilah kalau tak mati pun mati juga maka berilah keampunan kepada ansar dan muhajir, muhajirin Nabi kita doakan jadi sahabat-sahabat hodok -sahabat, hijau ni makin semangat gali pari Nabi Uku Madinah Mekah. Dalam buku Madinah tu, cuba tengok dalam buku sejarah Madinah dia Mekah yang buku Madinah yang ada tulis dalam tu ada gambar pari. Khandak ni tulis apa? Ya? Panjang dia, panjang pari ni dua ribu tujuh ratus meter. Dua ribu tujuh ratus meter berapa kilo? Ah ha, ni. Tengok dalam buku Madinah ni, kita sudah cerita tentang parit. Parit orang nak pergi Madinah kena cari kita ni. Ha ni. Kedudukan bandar Madinah Parit dia panjang mana? 2000 apa meter eh? 2700 meter. Panjangnya dia punya parit. Berapa hari dia kali Ada kata Nabi kita salah bagi kepada ansar muhajirin berapa depa seorang? dia dia gali dalam masa beberapa hari saja dengan cangkul bukannya dengan berdoza bukannya dengan dengan apa dengan alat-alat jentera ini dia jarak dia di antara uh, Jabal Sina Jabal Sina dengan jalan lagi ke Uhud dia panggil Ajim Mati Syekha ini sikit lah dia punya jarak cari Abu Kumari ni baca bagaimana para sahabat Musa sejuk makanan tak cukup nak dengar cerita? Nak dengar kita cerita. Sahabat-sahabat lapar. Ambil batu ikat perut supaya tak bergonjal perut. Kalau batu kalau tak ada tak ada batu dia gonjal, dia bunyi kerok-kerak kerok-kerak. Nah. Kalau kita lapar bunyi tak? Lani bunyi. Lah ni bunyi. Tani bau makan bunyi pula. Tu sakit perut lagi tu. Jadi sahabat ni ikat batu perut. Dia pergi jumpa Rasulullah Ya Rasulullah Lapar Nabi selok baju dia Orang lain ikat soya batu Nabi kak dua dah batu Nabi lebih lapar daripada sahabat lagi Ya Rab Tengok Kita lah ni jangan Pemimpinnya Rakyat tak cukup beras Alahin nah, Lapar Mari seorang sahabat Nama dia Jabir bin Abdillah Tulis Sahabat nama apa ya Nama Jabir. Jabir ni kata, Eh senak ni." Sahabat-sahabat lapar, Rasulullah pun lapar, ikat waktu perut. Dia balik rumah dia, dia tanya Ummu Jabir, tanya isteri dia, "Ada apa di rumah kita?" Dia kata, "Ada anak kambing kecil seekor." Kambing kecil Ya? Okey, kambing besar gemuk. Gandum ada secupok. Mana kalau kita makan gandum secupok, kambing sikit boleh lah limunnya orang. Tak apalah dia kata kalau macam tu, aku sembelih kambing membuat roti aku nak pergi panggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mari makan rumah kita bila masuk dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah jepuklah makan dua tiga orang dengan sahabat Rasulullah SAW, nak bakar mari duduk rumah saya kita ada anak kambing sikit ada gandum sikit bila Nabi dengar Nabi panggil, Ya Maksharul Muslimin, hei semua hodok gali parik. Jabir jepuk pergi rumah dia. Ha, sudah. Kami seekor boleh makan ni orang ni mari seribu dok gali parik. Kau, kau ni nak ajak makan. Mun tahu lah orang okay, kerja berat ni makan seekor kami pun tak cukup. Nah, ni Hah, sudah. Jabir lagi balik. Pucak dia balik ke rumah isteri dia. Pucak. Isteri kata kenapa bang? Ha malu kita hari ni. Apa sebab? Dia kata aku bagi tahu kepada Rasulullah suruh mari dua tiga orang Nabi panggil semua hodok gali pagi. Kalau kalau isteri zaman kita ini celak mata dah. Bahasa tok laki bawa tebalah. Oh, ha. Tok reti kecek. Ha. Oh, Nak kena tu kena tu terduduk kamu. Oh, Mulih bini bini mulut leza gini ya oh, penak awal. Uh, ha. Isteri dia salihah. Dikata bang Jabir anta tad'u wa yad'u u. awak panggil ke nabi panggil Jabir kata dia panggil aku aku, aku bisi nabi panggil bisi kata apa amanna bihi wa bima unzila alaihi kita beriman dengan Nabi dengan peristiwa-peristiwa yang mari daripada langit yang lebih besar. Kenapa kita tak boleh beriman dengan Nabi dengan makan yang kita sikit dimakan oleh seribu orang. Allah. Peluh jabirah. Peluh. Inilah isteri salihah. Isteri lagu ni lah kalau nak masuk Facebook. <laughs> ni isteri hak pandai kena luto, ngepek roh pak isterinya isteri yang disayangi di Facebook, suak ke punya ustaz. <laughs> Betul tak? Ni contoh isteri baik. Peluh ke ya, abe? Ah. Oh. Dia kata yang aku panggil, Rasulullah yang panggil. Bila Rasulullah panggil, Rasulullah ni ada mukjizat. Tahu mukjizat? Ma Makan sikit boleh banyak. Nabi pesan Jabir, kalau masak mu jangan usik. Biar aku pergi hidang. Kalau Jabir usik jadi sikit. Nabi nak pergi hidang. Jadi alhamdulillah bila Nabi masak dia bagi tahu ya Rasulullah makan dah masak. Ya Nabi pun ajak sahabat-sahabat yang sudah pegang ada belakang mai kita pergi rumah Jabir. Rumah Jabir ni dia panggil uh, kampung Bani Haram. Kalau kita pergi masjid tujuh sekarang, ujung masjid tujuh tu, situ tempat kali parit. Situ, masih ada sekali dipanggil Diar Bani Haram kampung Bani Haram ada masjid itu. Kita tengok dalam buku ni, Masjid Bani Haram ada cerita. Nabi pergi, Nabi kata, "Mai, tinggal ada apa?" Rasulullah yang hidangkan seribu orang makan anak kambing seko dengan gandum sikit, semuanya kenyang. Akhir kali Nabi kata, "Ya Jabir, ambil makanan kamu ni bagi pada jiran-jiran." Alhamdulillah, itu dia panggil mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makanan sikit jadi jadi banyak, air yang sedikit boleh jadi terjadi banyak. Alhamdulillah itu mukjizat. Tapi mukjizat tu ada lagi sekarang? Tak. tak ada dah. Yang ada sekarang mukjizat Nabi apa dia? Al-Quran. Alhamdulillah. Bohlah cerita tak habis kita. Sambung. Yang kelima, yang kelima babu doa wa at-tadarru' wa at takbir 'inda al-qital. Nah dengan apa? Bab Allah SWT Nabi kita SAW ajak kepada para sahabat Supaya berdoa Bertakbir Allahu Akbar Ketika peperangan Wastijar Allah Ma wa'ada min Dan menagih janji Allah untuk memberi kemenangan kepada orang Islam Allah kata apa? In tansurullah yang kalau kamu tolong agama Allah, aku tolong. Jadi kita kata, Ya Allah, sekarang ni kami datang berperang untuk menolong agama Ya Rabb maka bantulah kami Allah Taala sebut dalam surah al-anfal ayat 45 47 a'udzubillahi minasyaitanirrajim <Sessizuk> ya ayyuhallazina amanu itha laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhab rihqukum wasbiru innallaha ma'as sabirin ولا tak kau khalidin yang keluar dari tiaruhum bataru wara' al-nas, wya cedun an sabilillah, walahu bima ya'amlun muhyi. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu memerangi pasukan musuh, maka berteguh hatilah kamu dan sebutlah nama Allah sebanyak-banyaknya, agar kamu beruntung kemenang. Hadis. Bila kita nak pergi, banyak sebut nama Allah dan taatlah kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Dan kamu janganlah berbantah-bantahan, jangan duk balas sama sendiri. Lah ni kita orang Islam balas sama sendiri ke tidak? Balas sama sendiri. Orang kafir dia cocok api ikut belakang. Ayah hey, lawan lawan lawan. Hmm. Yang menyebabkan kamu menjadi gentar dan hilang kekuatanmu dan bersabarlah. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang bersabar dan kamu janganlah menjadi seperti orang-orang yang keluar dari kampungnya dengan rasa angkuh dan dengan maksud riak pada manusia. Serta menghalang orang dari jalan Allah. Dan ilmu Allah meliputi apa yang mereka kerjakan. Siapa dia hak angkuh ni? Abu Jahal. Dia nak pergi ke badar nak lawan Nabi. Bawa senjata, bawa arak, bawa. Mengapa dia orang panggil artis, penyanyi-penyanyi. Konon-kononnya nak pergi minum arak di badar. Nak pergi pesta di badar. Eh mati kering habis buat dia. Baiklah surah Al-Anfal ayat 45, 46, 47 Sebahagian ulama mengatakan ayat ini adalah ayat lengkap dalam menjelaskan adat-adat peperangan. Jadi banyaklah dia. Yang pertamanya kena sahabat. Jangan balas sama sendiri. Kena ta'at kepada Allah. Jadi macam-macam. Ikhlas. Jangan duk, apa ni, tawadak. Uh, ni? Dia panggil tawadak. Tawadak. Uh, dan apa ni jangan sombong tawaduk jangan sombong baik uh, tengok sini ayat ni dipanggil lengkap neh. ayat ni lengkap dalam ada-ada peperangan tulis itu siapa nak belajar ada peperangan baca ayat ni kita berpindah kepada hadis yang ke seterusnya 565. Kami riwayatkan kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Ibnu Abbas dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika tengah berada di khemahnya. Ha. Tulis awal. Ketika peperangan Badar. Waktu sampai di Badar sahabat-sahabat buat arish. Arish ni macam bangsal untuk Nabi duduk situ. Nabi duduk untuk memantau tentera. Jadi Nabi duduk sini pada malam peperangan Badar. Bila Bila ni pada malam peperangan Badar, sahabat-sahabat lain tidur sebab turun hujan malam tu, senyap belaka senyap. Udara sejuk, debu-debu tak ada, sahabat tidur. Nabi tak tidur, duduk doa. Tengok doa Nabi dia kata apa? Allahumma inni ansyuduka ahdaka wa wa'dak Allahumma in lam tu'bad ba'dal yaum Ya Allah sungguhnya aku menagih janjimu Nak beri kemenangan kepada kami Ya Allah jika engkau menghendaki Maknanya kalah tentera ini Nasai engkau tidak akan disembah lagi setelah hari ini Nabi berdoa Panjanglah doa Nabi ni pendek ni Nabi kata doa Allah ma'anjizni ma'wa'antani Ya Allah tunaikanlah apa yang dijanjikan Nabi kita menangis ridak ni, ridak ni kain di atas bau jatuh. Abu Bakar duduk belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar kata apa? Abu Bakar memegang tangan baginda sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan kafak tengok. Hasbuka ya Rasulullah. Faqad alha ta'ala Rabbi. Abu Bakar kata cukup Rasulullah cukup. Tuhan telah membuat satu apa ni permintaan yang cukup uh, apa ni rendah diri bersungguh-sungguh kepada Allah. Jadi Abu Bakar gerung. Gerung dia dengan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya wa kata kafa ka Cukuplah. Allah tak akan tolong kita. Ha. maka dia pun keluar, Nabi kita keluar daripada khemah, Nabi baca ayat ni. Sayuh zamul jam'u wa yuwalluna dubur balis sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Golongan itu pasti akan dikalahkan dan mereka akan undur ke belakang. Jadi tentera Abu Jahal akan kalah, mereka akan tewas. Sebenarnya hari kiamat itulah hari yang dijanjikan kepada mereka dan kiamat itu lebih dahsyat dan lebih perih. Surah Al-Qamar ayat 45 46 dalam riwayat lain disebutkan dalam peperangan Badar. Ini adalah lafaz Bukhari. Sedangkan dalam lafaz Muslim Nabi kita menghadap ke kiblat. Banyak riwayat. Jadi kalau kita kumpul panjang. Nabi kita hadap kiblat, mengangkat kedua belah tangannya dan berdoa kepada doa dengan kepada Allah dengan suara yang kuat mana suara yang berbunyi dengar Abu Bakar belakang dengar dia punya doa ha, tidak tidak kata pelahan. Bila apa? Apa doa? Allahumma anjiz lima wa'attani Allahumma ati ma Allahumma in tahlik hadhihi al-isabatu min ahli al-islam la tu'badu fil ardh Ya Allah tunaikanlah janjimu kepadaku Ya Allah tepatilah janjimu kepadaku. Ya Allah apabila golongan daripada pemeluk Islam ini hancur, mana kalau mati 300 orang ini, nasyai engkau tidak disembah lagi di muka bumi. Baginda sallallahu alaihi wasallam terus berdoa dengan suara yang kuat. Kuat itu maksudnya bukan bertempik, melau. Di mana suara didengari. Dan mengangkat kedua-dua belah tangannya sehingga selendangnya terjatuh. Tulis ni anak, pelajar, Doa ni ada beberapa, beberapa cara angkat tangan Kalau kita doa biasa Lo ni kita doa kan Lepas maya ke mana kita do doa Kita angkat situ ya Itu dia panggil doa istiqtaf Doa meminta Macam orang yang minta dengan orang Tuhan saya nak Gini Cukup atau tak setakat tu Tapi kalau dalam keadaan terdesak Macam peperangan ni Kita kena angkat tangan sahabat begini Sahabat kata nampak ketiuk Nabi Tiuk dia putih sebab dia tak pakai baju, dia pakai kain selendang. Nampak kalau pakai baju ni, tiok tak nampak kecuali baju cari. Nah, nah kak. gini angkat. Allahumma anjiz li ma Kalau kita nak minta hujan, sama juga. Kita angkat tangan siapa? Jadi kain dia siapa jatuh. Maknanya tinggi yang Nabi kita angkat angkat tangan sampai jatuh dia punya kain atas bau. Jadi Abu Bakar yang duduk belakang Nabi tepuk ya Rasulullah kafaka munasyadatak rabb. Rasulullah cukup dah cukup. Allah akan tolong kita pada hari ini. Jadi nabi kita menangis pada malam orang lain hidup tidur. Sebab apa orang itu boleh tidur? Sebab esok nak perang. Jadi malam peperangan Badar, Allah Subhanahu taala beri pada para sahabat hujan turun. Bila hujan turun sejuk udara sedap tidur. Maka Allah Taala kata dalam Quran, iz yughshikumun nuasa amanatim. Ketika kami beri kepada kamu mengantuk sebagai satu langkah ketenangan, keamanan kepada tentera-tentera. Tulis itu. Kalau kita waktu kita takut, tulis ayat. Waktu kita takut, kita mengantuk. Itu satu keamanan Allah Taala bagi. Contohnya esok kita nak pergi buat pembedahan di hospital. Nak jumpa doktor, doktor kata nak belah. Sedak ke belah ni? Takut takut. Tapi kita tidur malam tu lilek ya. Kalau tidur 4 kali bangun tengah malam tak sedap tak lilek. Tak nak. Ataupun awak ni sebagai pendakwah yang hebat Dia <laughs> panggil ke polis Sebab salah cakap Agak-agak boleh tidur Mana kalau malam kita takut boleh tidur Itu keamanan daripada Allah Tapi kalau waktu ustaz ngajar Waktu orang khutbah Waktu ceramah dia tidur Itu dari siapa? Jawab dengar dari siapa? Ah ha, Pandai tahu tak apa Itu dikacau oleh syaitan kalau duk buah, Dua kali kena kacau ke setan. Nah. Enggak lagi. Jadi tidur waktu tak takut amanata minhu, tidur waktu majlis ilmu diganggu oleh, diulik oleh syaitan yang hidup. Mai kita habis doa ya, lepas kita break insya-Allah. 566 ha. Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari Muslim daripada Abdullah bin Abi Aufa bahawa Rasulullah SAW pada hari-hari baginda berperang melawan musuh baginda menunggu sehingga matahari condong ke arah barat kemudian berdiri dan bersabda dia tak pergi tengah-tengah panah tu tak dia tunggu ala kepetes sikit bila sahabat petai Nabi kita Nabi kita panggil sahabat Nabi kata apa? dengar ni ayyuhannas Ini ni dia panggil khutubah peperangan hei manusia la tatamannau liqa'al adaw Jangan kamu bercita-cita nak jumpa dengan musuh. Wasallullah al minta dengan Allah Taala selamat. Jangan nak tunjuk berani. Fa iza laqitumuhum fasbiru. Tapi kalau kamu berdepan dengan musuh, sabar, jangan lari. Wa'lamu an al-jannata tahta zhilal Ingat, syurga itu di bawah bayangan pedang. Jadi maknanya, kalau kita masuk peperangan, kita mati syahid, insya-Allah kita akan sampai ke syurga dalam masa yang terdekat nak kita nak kita syurga kita maka nabi kita berdoa kata belaka Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab ihzimhum wa ansurna alaihim nah, ini doa ni kalau kita takut musuh lawan kita baca doa ni Ya Allah Zat yang, menur yang menurunkan kitab Yang menjalankan awan Tuhan yang menghancurkan musuh-musuh Tentera bersekutu Ahzab Hancurkan mereka dan menangkan kami ke atas mereka Dalam riwayat lain Nabi kata Allahumma munzilal kitab Ha kata Sari al-hisab al Ihzimil ahzab Allahumma zimhum wa zilhum Ya Allah Zat yang menurunkan kitab Allah yang maha cepat hitungannya hancurkanlah tentera azab Ya Allah hancurkan mereka dan goncangkanlah mereka Nah itu doa lah kata Nawawi kami diwayakkan lagi dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Anas dia berkata ketika Rasulullah SAW menyerang Khaybar apa ya Khaibar ni kubu tulis kubu pertahanan Yahudi Nabi kita pergi pada tahun yang ketujuh selepas perjanjian Hudaibiyah mereka melihat beri, Nabi Pobok Khaibar tengok Nabi mereka berkata itu Muhammad dan kumpulan Khumais Khumais ni apa benda ni Khumais kumpulan lima pasukan lantas mereka pun segera berlindung di dalam benteng dalam kubu-kubu pertahanan dia lari Nabi SAW mengangkat kedua belah tangannya berdoa, Allahu Akbar, kharibat khaybar. Inna iza nazalna bi sahati qawmin, fasa asabahal, asabahul munzarin. Allah Maha Besar, khaybar pasti hancur. Sesungguhnya jika kami menyerang wilayah satu kaum, nasyai buruklah keadaan orang-orang yang telah diberi peringatan. Biasanya Nabi serang pagi. Pagi, khab, dia masuk serang. Pok puak Khaybar ni puak Yahudi. Tulis apa? Ya Khaybar. Apa dia khijah Khaybar? Yahudi, Yahudi. Dia punya apa ni. Di di apa ni. Kubu pertahanan. Masih masih ada. Kubu tu masih ada sampai sekarang. Kalau kajian Saudi benar kita melawak. Kita nak bawa jemaah kita ni. Pergi tengok Khaybar. kalau dia benar. insya Allah. Pakai jejak sirah kita akan pergi. Kalau dia tak benar jangan dia pergi. Jangan di polis. Anak pergi dah lagi tu sekali. Dia kata ...gi ke polis, jawab polis. Dia kata mu nak minum air teh aku bagi. Pisau so, kita minum teh. Aku nak masuk dalam kubu. Dia kata lelak. Tak boleh masuk. Balik saja. Nah, InsyaAllah kita akan kita akan pergi uh, kumpulan kita ni jejak sirah ni kita akan pergi cuti sekolah boleh dua nanti insyaAllah Siapa nak ikut mari. Mana dah kita ya? Eh? Khaibah jatuh dah. Baiklah. Dia panggil al khumus tadi. Khumus tadi apa dia? Uh, tentera Islam ni ada lima pasukan kepala awe kane kiri ekor hati ketua dia duduk tengah itu dia panggil al khums khumais maknanya te tentera lima pasukan tentera satu tapi dia pecah-pecah tulis awe khumais mana tentera yang ada lima pasukan kalau tidak mahu tak payah nak ngajar esok gapo dia khumis-khumis ni nah khumais khumais tulis kumpulan khumis mana kumpulan tentera yang ada lima pasukan Kepala, ekor, kanan, kiri, hati nah, Dia pecahlah tentera tu Baik, mari kita baca perabih doa ni 568 Kami riwayatkan dengan sanak yang sahih dalam sunan Abi Daud Daripada Sahal bin Sa'ad dia berkata Rasulullah SAW bersabda Sintani la turaddan au qallama turaddan Ad-du'a nida' wa al-ba'si hina yuljimu ba'duhum ba'da Artinya dua doa ini tidak ditolak Dua tempat kita doa ini mustajab uh, Doa ketika azan Mana lepas azan kita doa Dan ketika peperangan Waktu menyerang musuh kita berdoa InsyaAllah mustajab dia kata Kalau tak ada peperangan kita doa selepas azan Kita berdoa apa? Selepas azan di dalam bahagian naskah lain disebutkan dengan lafaz yulhima dengan huruf ha yang di bahagian lain pula dengan huruf jim kedua-duanya betul. Yuljima dengan yulhima. Maknanya waktu peperangan. Waktu peperangan 569 kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud, Sunan At-Tirmizi dan Sunan An-Nasa'i. Sunan Abi Termizi, Tirmizi, Nasa'i semua ni hadis ni sahih alhamdulillah. Boleh. Hadis ni sahih. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di antara ketika hendak pergi berperang dia ucap doa ni kata Allahumma anta, Allahumma anta, Allahumma anta wa anta nasiri, anta nasiri bika ahulu wa bika asulu wabika uqatil ya allah engkau adalah pelindungku engkau adalah penolongku dengan namamu aku menyerang kebook kita suria mkp dengan nafsu tak? dengan nama allah dengan namamu aku menerjang dan dengan namamu aku berperang allah hari ini kata tirmizi hadisun hasan iaitu hadis yang sahih alhamdulillah 570 uh, tengok Arti adudi adalah penolongku Al-Khattabi mengatakan Arti ah, ahulu adalah aku menyerang Boleh juga diertikan dengan Mencegah dan menahan Sehingga artinya menjadi Aku tidak mencegah dan bertahan kecuali denganmu Maksudnya Semua ini kita tawakal kepada Allah Kita serah kepada Allah Azzawajal. 570 Kami diwayatkan dengan sanak suhai dalam sunan Abi Daud Dan sunan An-Nasai daripada Abu Musal Ash'ari... bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda uh, Nabi apabila takut pada satu kaum dia ucap doa ni ha tanda awal. kita pun kalau kita takut musuh-musuh nak serang kita musuh nak kenak kepada kita baca doa ni baca kata baca kata Allahumma Allahumma inna naj'aluka inna naj'aluka fi nuhurihim Wa na'udhu bika na min, min syururihim Ya Allah kami jadikan pada leher mereka Maknanya kita suruh kuasa Allah Ta'ala Potong leher buat, -buat kapi ini Maksudnya menuntun mereka agar tidak berbuat jahat Dan kami berlindung pada mu daripada kejahatan mereka Itu doa Ingatlah doa ni Kalau kita takut orang nak kena kita Baca doa ni Hadis ni sah eh. 571 571 Kami riwayatkan dalam kitab At-Tirmizi daripada Umarah bin Za' daripada Umarah bin Zakarah. Ha ah, payah awak tulis za' ain kaf ra ta zakarah. Radhiyallahu anhu. Qala dia dengar Rasulullah bersabda inna Allah Ta'ala yaqul Inna 'abdi kull abdi alladhi yazkuruni wa mulaqin qirnahu Nabi kata apa? Diriwayatkan, boleh. Diriwayatkan Nabi kita bersabda, sesungguhnya Allah berfirman, hamba-Ku yang benar-benar hamba-Ku adalah orang yang ingat padaku ketika bertemu dengan musuh. Mana ketika kita sibuk berperang, kita ingat pada Allah, itulah dikira orang yang benar-benar hamba Allah. Eh, hey, cakap perang ni nak nak kenduri anak pun tak ada nak semaya. Nah. Jadi kalau kita nak semangat, kita nak selamat, kita kena berperang pada waktu yang besar itu insya-Allah. Tanda pelajar hadis 572. Insya-Allah kita sambung dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين